11% populasi dunia convinced atheist. Yang keduanya juga isme yang juga berbahaya ialah pluralisme. Ah, ini berkaitan dengan kepercayaan, Ustaz atau Haji. Pluralisme berkaitan agama, mereka mengatakan all religion are the same. Semua agama sama. Sebab menuju pada kebaikan, cara umumnya kebaikan itu sama. Semua nak kebaikan, tapi perincian yang berbeza. Maka tidak boleh mana-mana agama, termasuk Islam, mengatakan agama dia terbaik. Tak boleh. Teori ataupun isme pluralisme ini menetapkan Kristian dengan Islam sama. Islam dengan Hinduism sama. Contoh. Tidak boleh mana-mana agama mengatakan mereka yang terbaik. Maka kita orang Islam, bila belajar agama betul-betul, kita suluh. Kenyataan tadi kita suluh. Dan bila kita suluh, kita tahu firman Allah yang berbunyi, Inna dina indallahil Islam. Agama yang Allah terima di sisinya hanya satu, Islam. Jika Allah cuma mengiktiraf Islam sebagai agama di sisinya, mana mungkin kita terima pakai semua agama sama. Dan yang terakhir tu Haji, isme yang sedang melanda anak-anak muda, budaya hedon, hedonisme. Hedon ini dia pleasures. Yang penting seronok. Seronok, keseronokan destinasi hidup kita. Jadi carilah keseronokan. Itulah carian yang sebenarnya dalam hidup. Dan mereka anggap pain evil. Pain is evil. Sakit ini jahat, buruk. Kita suluh dengan agama. Agama mengatakan seronok bukan mestinya bahagia. Ada orang seronok di dunia. Gelak tenganga mulut-mulut. Tak tutup-tutup mulut punya seronok. Ai seronoklah menari, ai seronoklah menyanyi, seronok jumpa artis ambil gambar, wah selfie seronok. Tapi belum tentu masuk syurga bahagia. Allah suruh kita kejar kebahagiaan, dan kebahagiaan yang hakiki di syurga saja.